Hai semua, assalamualaikum, selamat pagi. Jadi hari ini 5 Disember 2021, minggu pertama saya akan timbang berat badan saya. Kita tengok ada penurunan. Kita tengok ada penurunan atau tidak. Cuma saya ada satu kerisauan. So semalam kan saya rushing, saya cakap nak pergi majlis perkahwinan. So kan saya cakap saya nak jaga portion, saya tak nak makan atau minum benda manis kan. So semalam saya pergi, saya makan nasi minyak. Sebab saya memang plan nak makan nasi minyak tu. Sebab dah lama kan tak makan nasi minyak sejak COVID-COVID ni. So memang teringin, memang plan nak makan dan plan nak minum air putih, tak nak minum air manis. So bila sampai kat sana, macam saya plan, saya makan, saya ambil nasi minyak. So bila saya duduk, suami saya dah siap-siap ambilkan air. So saya fikir masa tu, boleh je tolak sebenarnya bagi kat suami saya. Tapi saya fikir lah, bukan hari-hari kan kita pergi rumah orang kahwin. So saya fikir tak apalah, satu cawan je saya minum. So lepas tu tak terus balik, kita lepak-lepak dengan sepupu-sepupu saya. So masa tu diorang ada makan kuih, diorang ada makan coklat, makan aiskrim. Mula-mula tu saya sabar je lah kan, tengok, cak tahan, ingat fokus kan. Tapi bila dah petang sikit tu, diorang makan lagi aiskrim. Masa tu saya dah tak boleh tahan, saya pun nak ambil sebatang makan. Saya fikir masa tu, tak apalah, bukan hari-hari yang kita pergi rumah orang kahwin. Lagipun 5 hari yang Isnin sampai Jumaat tu kan saya dah buat betul-betul. So hari tu hari perkahwinan sepupu saya, hari untuk happy-happy dengan keluarga. So saya pun makan aiskrim, makan sedikit coklat, saya ambil segigit je. Lebih saya bagi kat suami saya. Lepas tu apa lagi, balik tu siap singgah kuitiau arang dekat area Kuala Pilah kalau tak silap. Sebab yelah, bila lagi nak pergi Kuala Pilah makan kuitiau arang kan. So saya pun makan kuitiau arang tu sebagai saya punya dinner lah. Lepas tu saya minum air jambu. So kat situ saya dah minum manis lah juga. Tapi saya tak nak give up. Kita just fokus je untuk hari yang kehadapan. So kita tengok ada penurunan ke tidak berat badan saya. Jom kita timbang. Okay, sekarang saya nak naik penimbang. Hari ni saya pakai baju yang sama saya pakai masa saya ambil timbangan minggu lepas. So jom kita naik. Bismillahirrahmanirrahim. Dah? Berapa? 85.65. Okey, 85.65, still turun. Okey, alhamdulillah ada penurunan daripada minggu lepas. 87.65. Daripada minggu lepas 87.3 ke 85.65. So kat situ ada penurunan sebanyak 1.7 kilo. Bagi saya cukup bagus penurunan tu. Dan saya akan teruskan apa yang saya buat minggu ni. Untuk minggu depan cuma saya plan saya dapat kurangkan lebih penggunaan minyak tu, saya boleh kurangkan lagi sikit. Apa lagi kalau boleh tak nak jadi macam kes malam lah. Kita makan berlebihan, minum manis kan. Tapi tak kisahlah kalau sikit-sikit tu, yang penting kita happy daripada kita stres teringat-ingat nak makan ataupun craving-craving benda yang kita nak makan kan. Ambil sedikit tu kira okey. Kemudian apa lagi nak cakap, saya puas hati dengan penurunan ni. Sebenarnya sebelum saya start video nak misi nak kurus ni, saya dah buat diet suku-suku separuh ni 2 minggu lepas dan memang ada banyak penurunan. Sebab starting saya sebenarnya 89 kilo. So masa saya start tu dah 87.3 kot. So saya dah turun lebih kurang 2 kilo macam tu kan. Bagi saya suku-suku separuh ni memang bagus. Cuma kita kena buat pembacaan lebih. Walaupun kita makan suku-suku separuh, jangan nampak macam kita makan nasi kan. Sebab saya tahu, saya pun pernah berada tahap yang tak boleh percaya yang suku-suku separuh ni boleh kuruskan badan. Sebab mentaliti kita, kurus, nak kurus kena kurangkan makan atau jangan makan. Sebenarnya salah. Bila kita tak makan, kurang makan, badan kita ni sebenarnya pandai tau. Dia macam tahu kalau kita kurangkan makanan, kurangkan pengambilan makanan sampai kita ambil makan terlalu sikit, dia akan simpan lemak. Sebab dia rasa, oh, badan, dia tak rasa macam, oh, tuan badan kita ni makan makin kurang mungkin. Dan nak sampai ke macam apa, proses macam orang cakap macam kebuluran lah. So bila kita macam kurang makan, badan kita automatik sendiri akan kurangkan penggunaan tenaga dan akan
simpan lebih banyak lemak supaya badan kita prepare untuk masa betul-betul kebuluran. So barulah kita boleh pakai tenaga tu kan. So yang tu yang selalu kita buat silap. Sebenarnya walaupun kita makan diet suku-suku separuh, pastikan korang makan minum petang, korang makan malam, jangan skip meal. Lepas tu jangan makan sikit sangat. Kita boleh makan yang penting suku-suku separuh dan kurangkan pengambilan minyak, kurangkan pengambilan gula, garam. Tapi jangan skip makan. Saya harap korang faham lah dengan penerangan saya. Dan saya pun bukan orang yang pakar. Saya just cakap mengalami pembacaan dan pengalaman yang tak seberapa ni. So jangan lupa untuk tonton video saya esok. Dan jangan lupa untuk komen kat bawah. Pada siapa-siapa yang nak join saya untuk misi nak kurus ni, korang boleh komen kat bawah progress korang. Korang boleh, kalau yang nak just nak bagi komen, nak bagi semangat pun okey, supaya saya lebih bersemangat untuk mencapai misi nak kurus saya. Okey, bye.